Okey, untuk menaikkan warna, kepekatan warna seperti contoh warna lalang yang agak suram, kita boleh menggunakan tools Image, Adjustment, Vibrant. Naikkan nilai Vibrant dan Saturation secukupnya, dan anda akan mendapat warna lalang yang anda mahukan. Ataupun teknik kedua, anda boleh menggunakan adjustment layer. Saya akan kembalikan gambar kepada yang asal dengan menekan undo. Klik saja pada panel history dan klik pada gambar yang asal. Tutup panel tersebut. Klik pada ikon ni, create new fill or adjustment layer. Klik pada vibrant dan naikkan nilainya supaya anda boleh mengubah suai nilai ini di masa-masa akan datang. Dan ataupun satu kaedah lagi ialah dengan menggunakan image adjustment, hue and saturation, ataupun anda boleh menggunakan daripada adjustment layer juga. Klik pada adjustment layer, klik pada hue and saturation. Daripada sini anda boleh mengubah suai nilai saturation di dalam gambar ini. Malah anda boleh menukarkan keseluruhan skema color, lightness, kecerahan dan kegelapannya. Anda harus berhati-hati supaya gambar anda tidak natural. Saya akan settle di sini. Okey.